PHP Web Development Course ataupun pembangunan web dengan PHP Programming. So, Chapter 1, Introduction to Web Development. Apakah itu web development? So, the word web development, menurut Wikipedia, web development is the work involved in developing a website for the internet or an intranet. So maksudnya website ni taklah semestinya kita buat untuk public internet. Sometimes diorang buat untuk local juga, mungkin dalam satu office ataupun 2 or 3 building yang pakai mesh network. So kita ada satu sistem yang dalaman. Kita panggil, kalau dalam Government of Malaysia, yang kita selalu sebut adalah in-house development, dan diorang adalah in-house punya hosting lah. Maksudnya diorang host as a local office, diorang saja pakai, orang luar tak boleh masuk. Kemudian web development can range from developing a simple single static page of plain text to complex web applications, electronic businesses and social network services. So yang ni bermaksud semua jenis lah, apa-apa yang melibatkan dengan website ataupun yang kita tengok dekat dalam web browser kan. Kita search Google, so Google tu dia kira macam satu search engine, tapi Facebook adalah social media atau social network. Kemudian macam business punya macam website, official website untuk company dan sebagainya. So yang tu semua dikategorikan dalam satu web development. Okay. Dan aktiviti untuk web development melibatkan beberapa perkara. Sebenarnya dia banyak lagi, tapi yang ni saya ambil adalah apa yang kita akan belajar lah. Okay, so web development ni melibatkan pertama sekali design, sama ada buat web design ke apa ke. Kemudian kita akan buat kod untuk design tu pula. Okay, sebab design selalunya kita buat, kadang-kadang ada orang suka buat pakai software macam Photoshop. Yang baru ni ada software untuk buat mockup tu kan. Dan kemudian ada yang jenis drag and drop, design dia drag and drop. Macam apa nama software tu adalah Adobe pun ada keluarkan lah software untuk buat mockup dan sebagainya, dan dia boleh convert terus jadi kod. Okay, kemudian kita kena code sikit, macam code logic dia. Kalau macam JavaScript, kita nak buat pop-up, nak buat macam CSS, nak bagi dia color dia, tukar font dan sebagainya. Okay, dan kemudian barulah kita buat dalam dia programming dalam PHP. So tujuan PHP ni adalah sebenarnya tak ada PHP pun boleh buat website, tetapi dia tak ada logic lah, dia tak ada behind the scene punya logic. So logic ni contoh macam kalau kata nak integratekan antara between the design with the database kan. So kita kena ada satu language tengah-tengah yang boleh menghubungkan. Walaupun kita boleh kata kan JavaScript boleh buat Ajax dan sebagainya kan. Mungkin ada yang tahu, ada yang tak tahu. So boleh buat apa request lah apa sebagainya. Tapi even dia boleh buat request, tapi still perlukan satu programming language back end. Kita panggil sebagai back end. So design and code ni adalah kira front end, programming language ni adalah yang back end lah. Kira kita akan tengok nanti beberapa programming language dekat front end dan juga dekat back end. Okay, kemudian melibatkan navigation juga, sebab kalau kita buat static page dia tak ada navigation lah. Tapi kalau kata buat satu website yang interaktif, kita kena susun dia punya navigation. Okay, yang ni antara yang paling penting jugalah, sebab dalam SEO memerlukan maklumat tentang navigation. Kita akan tengok juga apa itu SEO sikit-sikit, dan kemudian adalah content bagi website tu sendiri. Okay, saya sebagai website developer atau web developer, system developer menggunakan PHP ni, content ni adalah something yang kita letak sementara dulu, selalunya lah. Kemudian kita akan hire ataupun kita akan pass kepada orang person in charge yang betul-betul yang boleh buat content. Okay, sebab bukan semua orang boleh buat content. Kalau macam saya sendiri seorang programmer, mungkin buat content dalam bentuk programming lah. Tapi kalau kata orang tu meniaga jual air ke, jual baju ke kan, mesti nak someone yang tahu pasal baju untuk buat konten tentang baju tu sendiri. Okay, so kita tengok language yang terlibat dengan web development. So ini adalah beberapa language. Sebenarnya boleh ada jadi banyak lagi kan, tapi ini yang paling basic dan apa yang saya akan ajar dalam beberapa hari ni lah, training untuk beberapa hari ni. Okay, so yang pertama sekali dia ada database. Saya letak database kat depan sekali sebab kira root lah. Kalau kata satu website, kalau dia tak ada database, saya rasa kelas ni macam tak berapa tinggi. So bila kita nak pergi high level,
kita kena database. So selalu database tu utamalah. Selalunya website sekarang pun kalau database tak ada, tutup semua website dia kan. Buat design cantik-cantik pun tak nampaknya. Okay. So saya mulakan dengan database. Selalunya database, kalau database ada dua jenis. Satu database SQL dengan database NoSQL. Kita sebut SQL lah, SQL dengan NoSQL. Okay, tetapi dalam course ni saya akan fokus kepada SQL punya database macam MySQL, Oracle dan sebagainya. Okay, kemudian untuk programming kita akan fokus pada PHP, of course, sebab nama course ni pun PHP programming. Okay, kemudian untuk design kita akan belajar HTML, CSS and JavaScript. Ini adalah 3 common yang paling common yang kita akan buat untuk almost semua website. Okay, kecuali mungkin ada website yang tak pakai 3 language ni, ada yang pakai ada syntax dia sendiri. Contoh kalau kata kita buat apps, hybrid app, diorang ada language dia macam TypeScript, kemudian CSS dia ada yang compiler punya SCSS, ada SAS, kan. Okay, itu semua tak termasuk dalam course ni lah. Course sekarang kita akan fokus untuk website, yang mana kita akan belajar HTML, CSS and JavaScript. Okay, so maksudnya kita akan belajar 5 language: SQL, PHP, HTML, CSS, JavaScript. Okay. Okay, so apakah tool yang kita akan pakai? Untuk programming saya prefer Notepad++. Okay, yang ni kira old school lah ni. Kalau nampak orang pakai Notepad++ ni kira old school lah. Sebab selalunya kalau modern punya developer yang baru-baru nowadays ni, diorang suka pakai Visual Studio Code. Sebab Visual Studio Code ni dia ada IntelliSense. Maksudnya dia ada senarai. Contoh kita type sikit, dia ada keluar list of suggestion apa yang kita nak tulis. Dia dah ada keluar tu, dan dia boleh tahu kita punya function name buat kat atas, bawah tu boleh panggil balik. Tu dia antara speciality dalam Visual Studio Code lah. Dia tak ada dekat Notepad++. Okay, so Notepad++ ni walaupun macam mana saya masih still pakai Notepad++. Tak tahu kenapa, mungkin susah nak tukar environment kot. Tapi mana-mana pun boleh pakai. Okay, dua-dua sama, dia cuma setakat editor. Tapi kalau rasa nak legend lagi, pakai Notepad biasa tu kan. Hitam putih tulisan. Okay, kemudian untuk staging ni adalah words untuk mungkin nak test dalam local, ataupun nak test dekat cloud terpulang. Tapi yang selalu kalau kita buat development dekat local, saya suka pakai XMPP untuk install Apache server dalam saya punya komputer sendiri. So kita boleh run dan tengok, lepas buat boleh terus refresh tengok, tak perlu nak upload dekat server dan sebagainya. Okay, kemudian kalau rasa macam nak modern sikit, boleh pakai GitHub Codespaces. Codespaces ni kira baru, saya akan buat tutorial macam mana nak set up Codespaces ni untuk PHP. Okay, dan Codespaces ni rasanya dia ada beberapa package lah, ada yang berbayar, ada yang free. So boleh, nanti siapa yang ada GitHub boleh try daftar. Okay, mungkin yang ada yang tak tahu juga GitHub ni apa, so kita tengok apakah versioning punya tools pula. Okay, versioning tools ni selalu kita pakai Git. Dia nama software dia adalah Git. GitHub ni kira nama company lah yang providekan software Git. Okay, so Git ni benda apa Git ni kan? So Git ni adalah satu software untuk manage code. Okay, contoh code tu ada banyak, dan hari ni kita buat apa, edit. So kita boleh compare kan antara dua. Dia ada versioning semalamnya dengan hari ni punya. Okay, dan bagusnya Git ni, terutama macam GitHub ni lah, kita boleh buat kerja beramai-ramai. Contoh kalau saya satu projek, sama ada saya ada 2-3 programmer ataupun saya ada 2-3 komputer. Okay, so mungkin komputer kat rumah saya buat, tu saya hantar dekat GitHub. Nanti dekat office saya boleh dapat balik kod yang saya buat kat rumah, dan kita boleh tengok juga version yang dah ada semalam dengan version yang semalam baru edit. So ada 2 version kita boleh tengok. Okay, so GitHub ni kena bayar lah, dan dia ada free account. So far sementara ni yang Microsoft beli, Microsoft beli GitHub lah, bukan beli ni. So GitHub ni Microsoft dah kira owned by Microsoft, dan Microsoft dia providekan for free lah GitHub ni. So semua orang boleh daftar. Kalau kita daftar sign up as a student or a teacher, maka dia ada beberapa feature speciality lah yang saya tengok. Mungkin dia boleh collaborate dengan dia punya student ke dan sebagainya. Okay, tetapi kalau kata nak cuba install Git punya software dalam komputer kita sendiri ataupun dalam server kita sendiri, kita boleh pakai GitLab. So GitLab ni adalah open source Git software yang open source, dan installation dia sangat senang. Tapi saya tak tunjuk lah. Saya akan, yang dalam kelas ni kita akan semua pakai GitHub sahaja. Okay, boleh Okay.
So next kita akan tengok deployment, macam mana kita nak deploy website kita ataupun web system kita yang kita dah develop. Cara nak deploy dia senang je. Pertama sekali make sure development dengan testing tu dah settle. Kemudian kita kena set up domain name, okay. Kemudian kita akan set up server. Dia sebenarnya sama je macam set up server dekat local. Tapi sometimes server kita adalah bukan Windows tau. Mostly server provider ataupun data center diorang providekan VPS ataupun hosting, diorang tak pakai Windows, diorang pakai Linux. So kita kena belajar sikit tentang Linux dan cara nak install server ataupun install application dalam Linux punya server, okay. Dan kemudian kita akan tengok SSL. Okay, after that barulah kita set up SEO. Okay, tapi SEO ni bukan saya tak masuk dalam saya punya course lah. Kita akan buat development, testing, domain name, hosting server dengan SSL. Sampai situ je. SEO tu bukan part saya. Okay. Dan sebenarnya deployment prosesnya ada banyak lagi. Dia ada related dengan macam mana kita nak buat staging, macam mana nak buat backup. Dan kemudian macam kalau kata nak pakai container, macam mana nak install container. Ini semua istilah-istilah yang korang akan jumpa pada masa akan datang. Mungkin dalam kelas ni saya tak berapa pakai lah. Okay. So kita akan teruskan lagi kelas kita untuk tengok HTML dulu dan juga CSS. Okay. Jumpa untuk next video.